kejayaan pihak polis IPD Gombak yang telah berjaya menumpaskan dua kumpulan curi motosikal yang dipercayai bergiat aktif sejak awal tahun ini dalam kegiatan mencuri motosikal di bawah kawasan pentadbiran IPD Gombak. So, hasil daripada tangkapan tersebut telah membawa kepada rampasan 21 buah rangka motosikal, yang mana rampasan ini telah dilakukan di tebing jalan di Jalan Sungai Tua Batu Kip dan juga tebing jalan Sungai Jalan Manggis Batu Kip. So, barang-barang yang dirampas tersebut adalah 8 buah rangka motosikal dan 1 buah kerangka enjin yang dilaporkan hilang bagi daerah Gombak. Dan kumpulan ini diketuai ataupun nama kumpulan ini kumpulan Korok, K-O-R-O-K. Dan kawasan tumpuan mereka dalam menjalankan kegiatan ataupun aktiviti mencuri ini adalah di kawasan rumah-rumah flat dan kawasan luar pasar raya dan juga lot-lot rumah kedai. So, selepas daripada mereka mencuri motosikal berkenaan, mereka akan bawa ke rumah masing-masing, kemudian mereka meleraikan, menjadikan komponen-komponen kecil untuk mereka jual bersama kepada rakan-rakan yang lainlah. Dan rangka-rangka tersebut ataupun frame motosikal berkenaan dibuang ke dalam sungai ataupun tepi-tepi sungai.